Saya sebenarnya menyangkakan aksi di Kuala Terengganu aksi menarik. Tetapi nampaknya one way traffic untuk separuh masa pertama. Kemudiannya adalah sedikit comeback dilakukan oleh pasukan Terengganu. Saya nak dapatkan reaksi daripada Syarul Kalam terlebih dahulu. Secara ringkasnya, aksi babitkan Terengganu dan juga Penang FC. Ya, pasukan Penang bermain dengan sangat baik. Bagi saya, Terengganu struggle bila berjumpa dengan pasukan yang menunggu. Dan juga selepas itu membuat counter attack. Dan bagi saya, Terengganu di-trap oleh pasukan Penang. Kebanyakan gol terlibat dengan bola atas. Kan? Bola atas gagal untuk mengawal Casagrande. Membiarkan crosses. Gagal untuk bagaimana bermain dengan pasukan yang bermain dengan blok yang sangat bawah. Masih lagi mengamalkan passing-passing tetapi inilah sukar untuk menembusi empat tengah dan empat pertahanan pasukan Penang yang bermain sangat deep kita kata. Okey. Hukum bola sepak ni masih lagi meletakkan kata kunci midfield sama ada nak menang ataupun nak kalah. Betul. Dalam perlawanan ini saya memuji, saya rasa Fadil Idris, pemain Perak ni yang bermain untuk pasukan Perak dulu. Penang sekarang tanpa Acong bermain peranan pertama saya rasa, mengemudi tengah tu dengan begitu baik sekali dan juga Quentin Cheng. Quentin Cheng melakukan hantaran dengan sangat baik untuk gol ketiga. Tak perlu curve apa pun dia just naikkan bola aje. Okey. Sekarang kita pergi lebih dalam. Siap sedia dengan angka-angka berikutnya. Okey. Dalam sistem taktikal 4-1-4-1 ada beberapa faktor yang akan menyumbang kepada pergerakan secara total pasukan. Yang pertamanya distribution space lebih. Okey, yang keduanya pressing sangat baik untuk 4-1-4-1 ni. Seterusnya, build up play. Itu ada semua dalam 4-1-4-1. Penang memiliki semuanya pada malam ini. Saya setuju. Dan yang paling suka sekali ialah dengan sistem mereka yang ada 4-1-4-1 ataupun 4-4-1-1 ada kali kelihatan seperti itu. Tetapi space yang ditinggalkan oleh pasukan Terengganu di belakang pertahanan mereka tu yang kita nampak sangat rapuh pada separuh masa kedua. Okey, Syarum. Taktikal ini, 4-1-4-1 ini, kadang-kala secara mudahnya boleh berubah kepada 4-3-3. Ya. 4-1-4-1 boleh berubah kepada 4-3-3 dan juga 4-2-3-1. Dan apa yang saya suka untuk lihat pasukan Penang ini, mereka bermain deep dan juga menunggu dengan formation 4-1-4-1 dengan adanya Fadil di belakang Andri Dos Santos dan memberi ruang dan pasukan Terengganu memberi ruang besar di belakang backline mereka dan itu yang dapat didominasikan oleh pasukan Penang. Ofensif kalau main 4-1-4-1? Bergantung pada plan asal Lukus. Nampak ketara plan mereka ialah menunggu, membiarkan pasukan Terengganu membenarkan ruang yang banyak di belakang dan menunggu jika kita nampak setiap kali mereka mendapat possession bola, dua pemain kita katakan sayap kanan dan kiri mereka terus menurun ke belakang Arif Fazila dan belakang Azmi pembentangan kanan dan itu saya rasa itu memang telah dijangka dan setiap kali bola dihantar satu lawan satu dan Casagrande ternyata lebih tinggi pada dua centre back. Okey. Kita bincang 4-1-4-1. Kita bincang Casagrande. Syarum kata mudahnya Casagrande hantar bola tak perlu nak fancy-fancy, hantar aja sampailah kepala untuk ditanduk bola tu masuk. Tetapi apabila meletakkan Fadil Rais di bahagian tengah secara alone sebab apa? Dia hanya bergerak di bahagian betul-betul di bahagian tengah untuk menjadi perantara di antara tengah, bawah dan juga atas. Mudahlah tugas untuk Endrick Dos Santos, Sheridan. Betul, mereka akan lebih free untuk kehadapan di mana mereka tahu Fadil berada di belakang dan juga ada orang kata di mana ruang-ruang akan ditutup oleh Fadil. Itu membiarkan Endrick Dos Santos bergerak lebih free dia. Dan mungkin saya boleh tambah sedikit dengan menutup space bermain untuk pasukan Terengganu, Faizal Halim tidak kelihatan. Hakimi walaupun menjadikan gol juga tidak kelihatan seperti biasa kerana space yang player-players ini bagus tidak dapat dimainkan kerana pasukan Terengganu, pasukan Penang telah menutup ruang bermain mereka. Okey, tenggelamnya Nik Akif, tenggelamnya makan Konate, kenapa Zam? Satu disiplin daripada pasukan Penang, sangat berdisiplin. Nombor dua saya rasa plan mereka untuk bermain bola sepak untuk mendapatkan gol seperti telah dijangka oleh pasukan Penang. Mereka sama ada tidak dapat masuk melalui penetration pass, mereka akan ke kiri dan ke kanan, dan itu yang ingin Penang biarkan untuk pasukan Terengganu bermain. Kerana selama mana bermain di hadapan kami, terpulang kepada kamu. Dan saya rasa pasukan Terengganu gagal membawa pemain-pemain tanah pasukan Penang keluar daripada defend line mereka. Dan itu dengan mereka membawa ke tepi dan juga menghantar. Tetapi mereka lupa di mana pasukan Penang memiliki veto dengan ketinggian 1.9 lebih dan dominan di aerial ball. Itu yang buatkan agak struggle untuk pasukan Terengganu masuk ke dalam kotak penalti pasukan Penang. Hanya ada nampak Quentin Cheng yang lebih ke depan. Selebihnya taklah keluar daripada kawasan mereka, hanya menunggu. Saya setuju macam Syarum katakan, lihat bagaimana komposnya Latif Suhaimi. Ada kalanya boleh berleluasa untuk join attacking dan boleh slow jog pula kerana mereka tersusun di bahagian bawah. Mereka tersusun, gerakan mereka ketika gerakan mereka yang sangat berbahaya ketika mereka bertahan, transition mereka ketika menyerang. Kelihatan pasukan Terengganu seperti sedikit terengang di bahagian-bahagian belakang ini. Dan ketika mereka naik ke hadapan, bola yang dimenangi oleh Terengganu juga dimenangi oleh mereka kembali. Kerana cepat. Dan ketika itulah nampak seperti walaupun mereka bertahan di belakang, ketika mereka mendapat bola dengan ada kualiti seperti Hendrik, dengan ada kualiti dengan pemain import yang seorang Arab daripada sebelah kanan itu, Sheridan. Mereka selesa dengan bola. Mereka bukan pasukan bertahan tetapi mereka selesa dengan bola, walaupun bermain secara bertahan dalam grup. Okey, Sheridan dia jarang diturunkan untuk first 11 ni. Jarang. Kadang-kadang diturunkan di second half, tetapi sebenarnya Endrick Dos Santos sukakan corak permainan Sheridan ni. Itulah yang dia nak. Pairing yang begitu, Syarum. Ya, Andri Dos Santos seorang pemain yang sangat baik dengan teknik beliau. Beliau menyukai pemain yang suka membuat larian-larian. Yes. Dan Sheridan memiliki benda tu. Itu yang buatkan mereka pergerakan mereka agak fluent di bahagian depan. Okey, Thomas Susha telah pun bersiap sedia untuk kita dengar apakah reaksi. Tapi awal-awal saya beritahu, dimaklumkan rakan setugas Zuhair Mizan Azam, sidang media tu ada gelap sikit sebab ada blackout tadi. Jadi apa pun blackout tak blackout, yang penting suara dia keluar. Kita faham apa dia cakap. Thomas Susha di Kuala Terengganu. We are going to win every game, but I try to be humble and I respected the results and the record of the Terengganu. It's a good team, coach is doing a very good job. I would say even if the result is not much better today, the last one day is in previous games. But compliments to the players, really amazing job. Without the players which played last year because they are injured, and other players came to the game also during the second half time, and again compliments to them. It's a great character of the team. But coach, you lost three key players for this game, but the team still able to perform well. So what is the strength of the factor for the win tonight? Character of players and good work of management before the season. As I said before, they brought the players which with which we can cover the positions, sometimes by two, sometimes by three players. And also on training we are trying to prepare all players to the position which they have to play. So like today we prepared Fadil a long time ago to play the holding midfielder. We have other players which are prepared for the positions, and they did it today. So it's more about tactic, and it's about the character of the players and good work of management. How do you see the ability of your players to score 2 goals in set pieces in first half? We knew it before the game because the Terengganu has smaller players than us. So this is what we expected, that from the set pieces we can score, and we did it. Your comment about Sheridan, the first goal of the season? Yeah, I'm happy for him. But I expect the goals from the open game also, not only from set pieces. From him, I want also the goals from the open game, like Kasai scoring. But again, to be honest to him, he's a young player and he's not playing on his position, and he's doing great job for the teammates. Keyword dia karakter. Karakter pemain. Nak ditambahkan pula sebelum ni dengan cerita Kerajaan Negeri Pulau Pinang umum, satu game menang 10,000. Mau tak kayuh buat? Saya nak tanya pada yang paling okay. Pasukan Penang daripada awal ni, adakah dia orang kena susun atau organisasi pasukan Penang tu baik? Tak, pada awalnya, betul Syarum, soalan tu baik. Pada awalnya, saya tak jangka sebenarnya sebab apa? Di kalangan kami, di kalangan media pun apabila beberapa nama yang buang, Penang ambil. Kan? Tapi sebenarnya penyusunan tu Manzo Azwirah. Saya mungkin tahun lalu saya pernah ada pengalaman bermain dengan Penang. Kita lihat bagaimana dia menggunakan sebaik mungkin Casagrande. Kerana sebelum ini Casagrande pernah bermain dengan pasukan lain di Liga Perdana. Kemudian pergi ke Liga Super, tidak begitu menjadi. Ada kata-kata yang mengatakan Casagrande hanya sesuai di Liga Perdana. Tapi dia membuktikan dengan, saya dah berapa gol? 9 gol? 10 gol, 11 perlawanan. Casagrande pernah ditawarkan kontrak yang lebih baik daripada Penang FC tawarkan. Tetapi Manzo Azwirah adalah cerita sebaliknya. Saya mengenali Casagrande dengan rapat. Dan saya tahu dia seorang pemain yang sangat loyal dengan pasukan. Itu kelebihan Casagrande. Jadi, Kampung Makam, Jelutong, Kampung Melayu, Bukit Mentajam. Bukit Mentajam, Bukit Bendera. Ni dia Pak Long bagi. Okey, Nafuzin Zain di Kuala Terengganu. Jom. First, tahniahlah untuk Penang. Congrats untuk Penang. Dia tunjuk apa? Dia show dia memang a good team lah. Team yang bagus. Okay? Dari segi semua aspek lah. Dari segi every position player dia. Kita nampak yang apa dia punya apa. Dari first minute dia punya desire tu. Okay? Tapi, ialah awal minit apa kita konsep 2 gol daripada set piece. Kita tahu tu memang kelebihan tim Pulau Pinang lah, yang tu memang sebelum game pun memang kita risau benda tu. Kita tahu dia ada advantage pemain import yang tinggi, size player. Tapi ialah dia menggunakan kelebihan apa dia ada untuk first half tu 2 gol set piece. Okay. So first half kita try untuk skor, tapi starting second half tu kita rasa kita bermula dengan baik lah. Kita bagi tekanan, kita bagi apa, tempo permainan lagi laju, lagi pantas. Kita menyerang keadaan 2-1 tu, saya rasa memang apa, kita yakinlah kita boleh comeback. Tapi kita melepaskan 2 gol mudah lah, saya rasa daripada kesilapan kita sendirilah yang tu untuk kita. Untuk mungkin dari segi lepas 2-1 kita untuk bangkit kena gol, mungkin dari segi moral player tu sedikit down lah. Lagipun sukar lah untuk dengan masa yang ada untuk mencari gol lagi. Tapi overall bagi saya Penang main baik ni. Bermain baik, kita pun mencuba, tapi yalah, mungkin Penang lagi baik lah berbanding kita. Coach, adakah pemain terlalu overconfident untuk turun game malam ni lepas menang dengan JDT hari tu? Tak, saya rasa game dengan malam ni tak ada kena dengan game yang lepas pun JDT. Kita tengok dari segi sebab tu apa player-player kita tahu overall majority Terengganu ni player-player muda. Tapi untuk apa, mungkin benda-benda ni ada proses untuk proses untuk belajar, untuk macam sebelum ni jugalah situasi awal musim kita menang 3 game, lepas tu kita draw di Melaka kat sini lah. Tapi tu yang penting bagi saya, konsistensi tu penting untuk pasukan. Mungkin selepas kita menang JDT, mungkin expectation tu terlalu tinggi, faham tak? Bermain dengan home di hadapan fans sendiri, mungkin apa dari segi saya rasa overconfident ke apa ke, tak adalah mungkin dia orang ni apa, stay dalam proses lah, dalam proses mungkin untuk mendapat konsisten tu. Di sinilah dia akan belajar, dia akan boleh experience. Okey, comparison berbeza dengan pemain experience mungkin dari segi inilah, dari segi kekalahan Terengganu ini juga sebenarnya membuka mata banyak pasukan dalam saingan Liga Super untuk memerhatikan pasukan Penang FC. Ya, saya seperti katakan sebelum ni, pasukan Penang layak untuk berada dalam top 3. Layak, ya, seperti sebelum ni juga, kita pernah berbincang pasal antara pasukan yang akan naik. Penang kita pernah sebut, tapi kita juga agak ragu-ragu pada awal itu harian. Tetapi sekarang separuh perjalanan Liga, saya rasa mereka memang layak di situ. Okey, separuh perjalanan Liga juga memungkinkan juga cerita separuh perjalanan menuju ke pengakhirannya. Kita tidak mahu cerita bagaimana ia bermula. Kita nak tahu cerita bagaimana pengakhirannya. Apakah ini akan ada, kita ambillah tiga pasukan teratas, konsisten mereka untuk menghampiri penghujung saingan Liga, Azam? Maksud Hafizah sehingga peluangan 22. Kita boleh nampak Penang antara yang sangat konsisten. Walaupun tidak dibarisi pemain-pemain ternama, pemain-pemain berstatus bintang, tetapi kerjasama mereka, desire mereka seperti kata Coach Nafuzi, yang meletakkan pasukan itu di mana sepatutnya. Dan kalau kita nampak taktikal mereka juga bersesuaian dengan pemain-pemain yang dimiliki, dan saya rasa ini antara kerja keras daripada pemain dan juga coach Thomas Susha. Saya tertarik dengan Syarum katakan apabila membabitkan pasukan-pasukan di peringkat di kedudukan ke-6 hingga ke bawah, yang duduk di bawah pun belum tentu tak boleh kejain atas sebab perbezaan mata itu agak ketat, tak berapa jauh. Ya, betul. Dan apa saya rasa selepas ini masa yang ada tu pasukan perlu lebih buat postmortem, apa membetulkan mana kekurangan, dan sekiranya pasukan-pasukan lain kalau masuknya second separuh masa yang kedua agak struggle, akan susah untuk pasukan nanti di penghujung liga. Saya nampak semua 12 pasukan ni nampak ketara. Siapa yang akan buat perbelanjaan baru, siapa yang akan membuat plan jangka masa pendek dan juga panjang. Tetapi saya lebih tertarik pada pasukan yang kini berada di kedudukan yang ke-6, iaitu PJ City. Okey, mereka konsisten, mereka guna pakai apa yang ada, tetapi masih lagi Maniam akan diperhatikan apakah konsisten itu dapat dikekalkan, kerana setakat ini mereka dalam on track, Azam. Ya, mereka okey, tidak ada perkara-perkara yang tidak ingin sebagai jurulatih terjadi. Kalau kita nampak bagaimana mereka bermain dengan konsep, kita katakan terus 3-4-3, 5-4-1, menjadikan gol hampir setiap perlawanan. Saya rasa hanya kalah besar dengan JDT. Kan? Dengan semuanya rakyat tempatan, saya rasa mereka bermain dengan sangat baik, mengikut konsep, dan of course lah, ada satu dua perkara yang mereka harus perbaiki ketika bermain dengan pasukan yang ada attacking power, ketika bermain dengan pasukan yang ada physical side seperti Penang. But saya rasa ada dua lagi game, 2 bulan kemudian kita ada cuti. Saya rasa the best time untuk Kusmaniam improve squad mereka. Zulhelmi Zalangazam telah pun bersiap sedia di Kuala Terengganu. Hai, sihat dah? Bersedia. Okey, soalan pertama. Alhamdulillah, okey. Soalan pertama daripada Coach Nizam Jamil untuk awak. Siap sedia? Silakan, Nizam. Bagaimana permainan Penang pada separuh masa kedua ketika mereka telah pun 2-0, dan apakah rahsia another 2 goals yang mereka skor itu? Okey, saya lihat mereka memperlahankan tempo permainan pada awal babak kedua itu, dan disebabkan itu mereka diborong 1 gol. Tapi saya lihat mereka manfaat peluang untuk menjaringkan gol menerusi tandukan, dan manfaat serangan bebas ataupun counter attack yang saya rasa itu antara kekuatan ataupun faktor utama 2 gol terhasil lagi pada separuh masa kedua untuk Penang FC. Okey, saya ada soalan. Soalan tu saya reserve yang ketiga. Syarul Kalam juga mungkin mempunyai soalan kepada Zul. Apa agaknya membuatkan pasukan Terengganu agak struggle pada malam ni? Saya ada tanyakan kepada Coach Nafuzin, adakah pemain terlalu overconfident pada malam ni? Beliau menafikan perkara itu. Sebaliknya mengatakan pemain dia muda dan masih mempelajari proses untuk konsistensi itu. Baik. Tetapi daripada pengamatan saya melihat Terengganu FC malam ini bersahaja. Mungkin bekalan kemenangan ke atas JDT itu terbawa-bawa dan dipengaruhi sikit sebanyak untuk aksi malam ini. Okey, untuk pasukan Penang FC, Zul, mereka ke Kuala Terengganu dengan deretan pemain-pemain yang mengalami kecederaan. Tetapi menariknya Thomas mempunyai barisan simpanan yang seolah-olah hampir sama First Eleven sebelum ini. Lihat inilah squad depth bagi pasukan Penang FC. Tak ada terlalu jurang yang besar antara pemain dan juga pemain utama dan juga Pemain simpanan, dan saya lihat pemain simpanan berjaya untuk memastikan atau membantu skuad utama mereka dalam meraih kemenangan malam ini. Kita ambil contoh bagaimana Latif Suhaimi menggantikan tempat Ryuji Otomo, bergandingan mempamer aksi yang cukup baik. Brian C mengganti Sam Somerville juga menampilkan aksi yang cukup baik. Dan beberapa pemain lagi yang saya boleh katakan menunjukkan aksi yang agak memuaskan pada malam ini. Okey, selepas ini Terengganu lawan mana, Zul? Saya tak sempat tengok jadual. Terengganu FC? Terengganu FC saya pun tak lupa juga. Tapi yang pasti, Penang FC akan bertemu dengan KL. Saya rasa Penang FC berdepan dengan tugas sukar kerana KL telah mencatatkan seri dengan JDT tempoh hari. Seperti biasa Zul, saya sangat appreciate dengan tugasan kalian. Hari ini kameraman yang bertugas siapa tu? Bobo. Bobo di sini bukan Bobo di mana? Bobo sini Bobo. Okey, Bobo dah angkut dah. Okey, Bobo, awak kena jaga betul-betul Bobo. Dia bab lain dia tak marah. Bab makan tu awak kena jaga betul-betul. Dah settle dah nasi nasi dagang. Nasi dagang atas tol ni Terengganu ni. Okay. Tapi lepas buka puasa lah. Bo, sekali lagi Bo. Angguk sikit Bo. Terima kasih Bo. Angguk. Lambat. Okey Zul, thank you Zul. Sama-sama. Saya pernah tengok Zul main bola. Saya pernah main bola dengan dia. Laju. Tak, Zul ni dia sekolah Bukit Jalil saya rasa. Dia sama best dengan Shafiq. Mahali rasa, Mahali. Shafiq. Dia main satu tim dengan Shafiq Rahim. Saya rasa tim Liga Sosial saya nak ngejak dia main. Tapi tak boleh. Kalau awak bagi dia main minit ke-72 ketinggalan, kau tengok lepas tu. Kalau saya kita bayar separuh ya. Berapa kali referee tiup, berapa kali referee panggil dia. Dia kalau main tim saya dia buat macam tu, saya tengok aja dia keluar terus. Okey.